لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله رب هذه الدعوة والصلاة القائمة سيدنا محمد إنك لا تخلف الميعاد ربي, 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 ربي في لي ولوالدي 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 وارحمهما كما ربياني صغيرا آمين بسم الله الرحمن الرحيم Ini ada satu kisah di dalam kitab Tuhfatul Ashraf. Satu kitab nama dia Tuhfatul Ashraf. Kisah tentang seorang raja. Ha, tadi raja ni raja lagi. Ha, tadi mula di akhir kita cerita. Seorang raja ni yang memiliki seorang pemaisuri yang sangat dicintainya. Namun pemaisuri ni tak boleh hamil. Ha. Uh. Pemaisuri dia ni cubalah ubat macam-macam diubati dan sebagainya. Tapi tak ada ubatlah. lah. tak ada ubat, tak ada sesuai dia kata. Lalu kata seorang yang berkata kepada ha, dia kata. Lalu ada seorang yang berkata kepada ini cerita pasal kematian. Eh, tajuk dia kematian. Lalu ada seorang berkata kepada sang raja. Ada seorang doktor di satu daerah yang mempunyai keahlian yang sempurna di dalam bidangnya. Makna dalam bab tu lah. Maka sang raja berkata, datangkanlah doktor itu kepadaku mereka pun mendatangkan doktor itu kepada raja bila doktor itu datang yang tabib itu dia berkata jika kalian ingin aku mengobati pemaisuri raja itu maka buatkanlah untukku hijab yang ini pemisah antara aku dengan pemaisuri raja jadi pegawai kerajaan itu pun buatlah apa yang dia, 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 dia disuruhkan oleh doktor tersebut. jadi doktor itu bertemu dengan pemaisuri raja itu dengan adanya hijab antara keduanya maka doktor itu berkata Ha, mana hijab lah tak adalah nampak so dia kata aku dah tengok semua buku doktor dah dia kata maknanya aku dah check dah semua dan aku dapati bahawa ajal kau tak lama lagi oh tu dia kata sambung eh tidaklah tersisa dari ajalmu kecuali 40 hari lagi oh sudah waktu yang tak cukup untuk kehamilan bila doktor tu keluar je maka doktor terkeluar lunch bawa sampai kan eh pemaisuri punya lunch bawa sampai lunch sampai pemaisuri tak nak makan pasal dia dah dengar dah mati dia 40 hari ha tu lunch sampai tak mau makan ketika malam tiba dinner pula sampai tak mau makan pasal dia dengar doktor cakap macam tu 40 hari disebut sampai sudah Lalu pemain suri, itu tanya, pasal apa tak nak makan ni? Pemain suri itu menjawab, doktor tersebut, pakar tersebut kata kepada aku begini dan begini. Dan pemain suri itu beritahu kepada dia orang semua ni, yang bertanya tu apa yang dikatakan oleh doktor tersebut. Pemain suri itu pun selama 40 hari tidak makan kecuali cuma sedikit saja. Pemain suri itu lebih lemah daripada keadaan sebelumnya. Dan kemudian lepas 40 hari, pegawai kerajaan tu panggil pula doktor tadi. Pasal dia lepas 40 hari Tak mati lagi Oh tu Ali ha, dipanggil doktor tersebut 40 hari telah berlalu Namun wanita ni Yang ni pemaisuri tu masih hidup Ha dia kata Doktor tu pun menjawab Aku pun tak tahu ajal aku bila <laughs> Doktor Nama doktor bijak Dia kata aku pun tak tahu Ajal aku bila Bagaimana aku boleh tahu ajal orang lain Ha tu pula dia kata Subhanallah Ya. akan tapi pada hemah aku pada pendapat aku tak ada ubat yang boleh untuk pemaisuri ini kecuali kerana pemaisuri raja ni selalu makan makanan yang enak dan lazat lagi berlemak yang menutupi rahimnya ha, disebut ha, jadi ya makanan istana kan jadi disebut dalam kitab ni Tuhfatul Ashraf maka sekarang wahai raja ya, datangilah istrimu dan gaulilah dia insyaAllah dia akan hamil Ha tu. Doktor tu kata. Raja pun mendatangi sang pu sang pemaisuri dan menggaulinya. Kemudian isterinya hamil. Kitab Tufatul Ashraf uh, juzuk 2 muka surat 66. Ha tu. Tu kisah Ha, tadi kita sebut nak lari pun tak boleh kalau orang tu kata mati pun tak mati orang kata matilah tak mati pasal bukan ajal dia ha, tidak akan terlewat walaupun satu saat tidak akan terawal walaupun satu saat Allah ini merupakan, merupakan satu rahsia Allah Taala. Sebab itu para ulama sebut kalau manusia ini tahu Allah Bapa. Setengah binatang boleh apa mendengar apa yang berlaku di kubur. Jin manusia tak boleh dengar. Kalaulah boleh dengar banyak benda. Oh banyak benda. Jadi peringatan kepada kita khusus selagi mana kita masih ada nyawa sebab itu cuba kita renungkan bersama kenapa dalam bahasa Melayu disebut meninggal dunia sebab apa saja yang kaitan dengan Ain yakni zat dunia hak kena mengena dengan dunia pasti dia akan tinggalkan tak ada siapa tak ada siapa kalau sayang macam mana bini kita kat kita, dia takkan tunggu kita sampai kat kubur sampai malam, sampai pagi esok dia tak tunggu. Betul ya? Tapi amalan kasih sayang cinta tu dengan kita berikan hadiah pahala, bacaan al-Quran, bacaan Yasin, tahlil semua tu. Itulah. Itulah. Itu sebenarnya. Dan kenapa disebutkan hembusan nafas yang terakhir? Perasan tak kita? Bila kita tarik nafas, inhale. Bila kita hembus nafas, exhale, betul? Betul. Kalau orang putih disebut our last breath, betul tak? Kan, tapi kalau bahasa Melayu dia lebih precise. Hembusan nafas yang terakhir. Betul tak? Ada tiupan sedutan nafas, tak ada. Hembusan nafas yang terakhir. Halus bahasa Melayu. Cuba tengok. Bila sedut, dihembus. Bila nak meninggal, nak sedut balik dah tak ada dah. Itu. Halus. Ini kita kena faham. Dari sudut bahasa, dari sudut persekitaran, dari apa jua pengajaran, pengalaman dan sebagainya, menjadi aitibar kepada kita dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala minta Allah cabut nyawa kita di dalam husnul khatimah bil khair wal afiyah eh? dalam keadaan baik dan dalam keadaan afiyah sebab ada disebutkan juga dalam kitab dia kata ada orang ni dia memang tak pernah lupa diminta doa Allah ah, diminta agar doa dia dapat husnul khatimah tapi dia mati dekat tempat kerja dia dalam keadaan dia terjatuh di dalam kilang sabun yang dibuat dalam kitab ni sebut dalam belanga yang nak buat tu Tadi ada orang soleh mimpi dia pada dia meninggal. Dia kata dia selalu minta benda tu. Tapi kita boleh tambah dengan doa bil khair wal afiyah. Kita baca sama-sama Allah makhtim lana bil husnil khatimah. Bil khair wal afiyah minta dalam keadaan baik dalam keadaan tenang dalam keadaan kita berzikir dalam keadaan kita salat dalam keadaan kita baca Quran dalam keadaan kita berselawat dalam keadaan kita mengajar dalam keadaan kita belajar mudah-mudahan kita minta dalam keadaan kita mengingati Allah Subhanahu wa taala wala tahtim alaina ya Allah bisuil khatimah kita minta jauh ya agar dapat dapat daripada suul khatimah para ulama sebut suul khatimah tu adalah mati dalam ketiadaan iman wa billah berat usul khatimah tu berat wa mati dalam keadaan iman sebab tu Sayyidina Uthman Ibnu Affan radhiyallahu anhu bila cerita pasal syurga bila cerita pasal neraka tak ada rasa apa-apa lagi tapi bila cerita pasal kubur bercucuran air mata pasal kubur dia kata dia faham apa yang dimaksudkan oleh Allah dan Rasul iaitu kubur ini adalah hak first sekali kalau okey okeylah kalau tidak bagaimana apa kita doa kepada Allah SWT bahawa kita semua dapat kebaikan ya, saya mohon doa kepada tuan, -tuan dan puan-puan agar kita semua selamat di dunia dan di akhirat ha, dapat khusnul khatimah dan insyaAllah ya, panjang umur kita bertemu lagi ya, mudah-mudahan ya, kita berharap kepada Allah SWT dengan berkat rejab ini Allahumma barik lana fi rajabin wa sya'bana wa balilna ramadhan moga-moga Tuhan ya Tuhan Ya Tuhan kami, moga engkau sampaikanlah apa berkatilah kami pada bulan Rajab dan juga Syaban dan juga sampaikan kami kepada Ramadan insya-Allah. Mohon maaf salah dari silap, panjang umur bertemu lagi. Tolong doakan perjalanan saya esok ke Kuantan tiga hari dan daurah kitab tauhid, pelajaran tauhid selamat insya-Allah. Dan kembali pergi dan selamat. Insya-Allah mudah-mudahan dengan berkat khair dan afiah insya-Allah. Sekali lagi wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum. ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما بنور شمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم رزقنا توفيق الهدايه والانايه والاستقامه. اللهم رزقنا إخلاص في جميع العمل في الرضا في جميع الاحوال. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تعالى ولكتبها العارف واهدنا الى سرورك المستقيم. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم اختم لنا بالحسن الخاتمة بالخير والعافيه ولا تحتم علينا يا الله بالسوء الخاتمه. اللهم <سؤال> إنا نسألك رضا الجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم إنا نسألك زياده في الدين وبركه في الأمور وصحه في الجسد وصحه في الرزق وتوبه قبل الموت وشهاده عند الموت ومغفره بعد الموت والأفوان إن الحساب وأمانا من العذاب ونسيبا من الجنه وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله